Kakak nih. Iya. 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 Yellow. Kutegile. Ata daga, tumhe daga. Daga, ichar daga. Daga, ichar daga. A color konta. Green. A color konta. A color konta. Ahe. Hello. Ahe. Hello. Ikde. Ha konta color ahe. Hai orange, aku tak keluar ahi, ahi pink, ya bos. Terpulih. Nau sanggup tu berkah, bayi. Nau, vitala kerbau. Vitala je hari vitala. Uber aja itu, thang baru uber aja sekarang. Alaih bapli, pali, uber lagi. Uber lagi, bayi amci uber aja, esu uber aja, ramu uber. Alaih bapli, uber aja. Hebat, tuju kredit hebat tuju. Esok kredit dah, kecuali. Uber, hender hata mana hender, tuju kredit hebat. Kutu zati kheli ghan tuji. Tuji kheli ghan kutu zati dharas bakri bhoan. Ale bo aple. Bakri namcha mahi chi bakri. Kheli chi bakri namcha. Kheli chi bakri. Dhar. Pagadela. Ale bo aple. Kutu zati chalti kati. Kachi. Chalti. Chala bhar chala. Bakit alu bab ni padli bakit padli bakit dhara utla parat utla dhara bakit dhara ikda bak bakit abak sir chala alu bab.